Selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan. Saya ucapkan kepada kawan-kawan yang menonton saya pada malam ini, alhamdulillah. Terima kasih kerana bersama dengan saya di YouTube, Facebook dan juga sekarang ini menonton saya di TikTok. Yes, TikTok Iswardi Murni. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya dan harapnya tuan-tuan terus share, like, subscribe dan kita akan bercerita tentang beberapa perkara malam ini. Terima kasih yang di YouTube, Facebook, terima kasih hadir dan terus share, terus like, terus subscribe kepada siapa yang bagi gift tu. Terima kasih kepada derma donate. Terima kasih saya ucapkan tidak terhingga kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Dan juga waalaikumsalam. Terima kasih yang hadir daripada pelbagai tempat, Johor, Selangor, Kedah, Kelantan, Perak, Negeri Sembilan, Sarawak, Sabah, Perlis, Kuala Lumpur, semua negeri lah. Daripada Singapura, daripada Brunei, daripada luar negara yang menonton kita sama ada malam ni atau yang akan datang. Terima kasih. Alright, suara okey tak suara? Suara YouTube, Facebook okey ke? Alright, teruskan perjuangan. Terima kasih Tampin, terima kasih yang hadir. Suara, tolong komen suara di YouTube, Facebook. Yusri Pasir Mas, terima kasih. Terima kasih Yusri Simpang 4 check-in. Alright. Wakedah Forever, MB Nusibat. Negeri Wakedah Forever, MB Nusibat. Parti Pertikaian Nasional. And, alright. Suara okey, terbaik. Suara clear, Facebook okey, terbaik. Alright. Eh, siapa cerita kat Sarawak air bermasalah dah 20 tahun? Tanjung Kimanis, MP ke Tanjung Kimanis, tidur kau? Itu dia tak jumpa PMX, minta duit? Entahlah. Alright, thank you. Handsome tuan, terima kasih. Baik, kita akan bercerita beberapa perkara malam ini. Yang pertama, berkenaan dengan Mahathir dirujuk ke Peguam Negara. Adakah beliau bakal didakwa? Skandal MB Terengganu, dia kata perkara kecil saja. Tetapi malam ini insyaAllah dengar tuan-tuan, ada skandal yang lagi besar bakal berlaku berkenaan dengan pimpinan Terengganu, PAS di Terengganu. Kita jangan main-main. Dia kadang-kadang ni tuan-tuan, bila ada kuasa, bila ada pangkat, bila ada duit, dah ada depan mata, serban tak serban. Baik, Puat balas Ashraf Wajdi, PAS Kelantan pecah 3. Benarkah PAS Kelantan sekarang pecah 3? 3-3 ni katanya bukanlah dia orang bercita-cita nak jadi MB, tapi masing-masing tengah dua ni tengah bergaduh jadi MB, tetapi ramai ahli grassroot nak orang lain yang jadi MB. Baik, kita akan cerita sekejap lagi. Sebelum itu, baik, kita terus kepada kisah dan teladan. Okey, saya ni dulu kejap . Konsert Muse tukar tempat. Oh, yalah. Saya dah cakap semalam. Oh, semalam FTG tu free apa tu? Saya kata fuck the government dulu kan. Okay. Alright. Okay. Laptop ni dia slow siap. Okay. So hari ni Puan Zakarsyi membalas apa yang disebut oleh Ashraf Wajdi berkenaan dengan statement dia yang menegur Rafizi Ramli. Dia bukan menegur lah, dia basically condemn Rafizi Ramli lah. Untuk maklumat tuan-tuan, Fuad ni antara orang yang tak percaya bahawa Johor boleh contribute besar kepada Pakatan Harapan waktu masa PRU tempoh hari. So bila Rafizi kata sebenarnya walaupun kalah dalam PRN, apa orang kata, Johor ni boleh contribute besar dalam PH kerana dinamika dia lain, itu satu. Yang kedua, dinamika parlimen lain. Yang ketiga, Rafizi punya aura pada masa itu membawa perubahan juga. Jadi, masa itu digelakkan Fuad lah. Dan Fuad kemudian komen pasal ekonomi dan sebagainya. Rafizi kata, dia jawablah sebenarnya Rafizi kan, Rafizi kata itu, dia nak betulkan struktur keadaan negara kita sekarang ni teruk ekonominya kerana struktur-strukturnya yang tak kukuh, yang tak betul, letak tempat yang salah dan sebagainya. Hari ini surat Tuan Ibrahim Tuan Man meluluskan projek dan menyanggah apa SPNB ke apa SPAD, SPAD, apa orang kata, dan memberi projek kepada AKSB tular. Yang ni saya tak share malam ni lah, yang ni malam esok saya share. Jadi kalau kita tengok daripada segi ke apa dana, daripada segi
apa ke Puat itu sendiri, UMNO itu sendiri, terutama Puat, dia telah agak malu Allah lah dengan Ravizi dalam bab tersebut. Jadi bila dah membentuk kerajaan perpaduan, dia masih lagi tak nak diam, tuan-tuan. So dia ni Hassan Karim versi UMNO lah. Aku bila apa kan? Fuad balas Ashraf, apa salahnya Rafizi ditegur? MKT UMNO Muhammad Fuad Zakashi membalas teguran Setiausaha Agong UMNO Ashraf Wajidi Dusuki berhubung kritikannya terhadap Timbalan Presiden PKR baru-baru ini. Ini selepas Ashraf semalam berkata UMNO perlu mengekang pemimpin mereka daripada menyerang sesama anggota atau pemimpin kerajaan dan menyifatkan perbuatan Fuad umpama menembak kaki. Saya dituduh tembak kaki sendiri. Apakah meminta Rafizi mengemukakan formula yang realistik dan luar biasa dianggap tembak kaki sendiri? Apakah mendesak supaya menteri perform dianggap tembak kaki sendiri? Apa salahnya Rafizi ditegur? Kalau dua dia luar biasa, kerajaan perpaduan tambah kukuh, kata Puan dalam satu kenyataan. Puan sebelum ini mengecam menteri ekonomi itu kerana gagal mengemukakan sebarang langkah signifikan untuk memulihkan ekonomi selain menyindirnya sebagai banyak sangat formula. Baik. Saya jawab isu inilah. Saya malah nak cerita panjang-panjang berkenaan dengan perkara ini kan. Rafizi sebut. Dia sebut apa tau? Dia kata, kalau ni, UMNO nak bertanding di tiga kubu kuat Pakatan Harapan. Kita kena ingat Pakatan Harapan bukan bertanding sendiri. Bukan UMNO. Contohnya, di negeri seperti Kedah, Kelantan dan Terengganu, memang kita tengok purely UMNO yang bertanding. Adalah PKR Amanah bertanding sikit, tapi purely banyakkannya UMNO yang bertanding berkemungkinan dalam PRN kali ini. Namun di kerusi seperti Selangor, PH ada yang mengatakan PH tawar 10, sekarang UMNO minta 17 daripada 56 kerusi. Tak kisahlah tu, itu perbincangan dia orang. Tetapi kalau mereka nak mengundi, dia kena ingat bahawa di Selangor PAS memang teruk keputusan dia. BN walaupun tak seteruk PAS, tetapi masih lagi berada di kedudukan yang rendah di negeri Selangor itu sendiri. Bayangkan kalau kejadian sebegini terjadi, mengguris pula apa orang kata penyokong-penyokong Pakatan Harapan yang bertanding di mana UMNO, tempat UMNO bertanding, mereka protes vote, kita kata akhirnya kalah. So siapa yang salah? Kan kenyataan yang tembak kaki sendiri itu yang dimaksudkan oleh Rafizi. Oh, tak boleh tegur Lais. Bukan isu tu. Kau nak tegur tak ada masalah. Kau MKT bang, kau bukan Iswardi Murni. MKT mesyuarat majlis kerja tertinggi. Maksudnya kau ada akses direct kepada Rafizi, kau ada akses direct kepada presiden, kau ada akses direct kepada Ashraf Wajidi, bincang di dalam, tegur daripada dalaman, guna proses parti. Kalau Iswardi dikatakan tak guna proses parti, logiklah Iswardi ni tak ada jawatan. Anwar Ibrahim pun tak kenal dia. Jadi buat apa? Dia nak suarakan macam ni, dia suara dalam live lah. Tapi takkanlah MKT macam Puan Zakarashi boleh guna media pula nak pergi suarakan. Tak, tuan-tuan, saya nak bagi tahu perbezaan dalam parti, perbezaan dalam pendapat, perbezaan dalam itu biasa, normal. Kita pun ada tegur-mendegur di dalam parti itu sendiri, itu normal. Tetapi bila dia keluarkan ke dalam media, itu persoalan big question kita, kenapa? Dia MKT, Majlis Kerja Tertinggi UMNO. Kerja tertinggi itu macam orang atas-atas. Kenapa? That's the question yang kita nak tanya. Soalan yang kita nak tanya itu. Kan? Bila Ashraf buat jadi tegur, which is rightly done, betul lah. Dia kata, tak boleh tegur ke? Macam juga saya tegur Hassan Karim hari itu. Engkau dia jahatan ahli parlimen. Engkau duduk di dalam parlimen. Rafizi itu sepelaung je daripada engkau. Dalam parti yang sama. Yang kau pergi buat statement dalam surat khabar. Kenapa? Kan? Pergi jumpa Rafizi. Pergi jumpa Anwar Ibrahim. Tanya. Pegang tangan dia. Rafizi, apa cerita ni? Explain to me. Because the things that you need explanation to, yang kau perlukan penjelasan itu, tak ada kena mengena dengan rakyat. It's you the one that needs explanation. Bila dia kata tak ada perubahan formula dan sebagainya, benda tu dah dilaksanakan, nampak sangat tak ikut Rafizi punya perkembangan. Kan? Takkanlah Rafizi nak ajar kau satu-satu lagi. Terima kasih MFDA tu. Takkan Rafizi nak ajar satu-satu lagi bab ekonomi ni? Kan pergilah belajar, tanya. Tak, tuan-tuan, kau dah duduk ke dalam parlimen. Saya nak masuk parlimen pun kena beratur panjang. Alamak, jam lah pula kan. Korang boleh access direct ke dalam parlimen. Dah lah access direct dalam parlimen. Kan? Boleh duduk lah sebelah menteri, sebelah YB, duduk dengan kerajaan. Bukan korang pembangkang. Kalau PAS yang bertanya ke, kalau Bersatu bertanya ke, okey lah, logik lah. Kan? Ini UMNO duduk sebaris pula dengan menteri. Pergilah tanya. Hai.
Puan, Puan. Dia sebenarnya Puan ni dia nak kekal relevan. Itu je. Dia nak kekal relevan. Bagi saya dia nak kekal relevan. So dalam dia nak kekal relevan tu, dia terpaksa buat sesuatu supaya oh hidup lagi Puan Zakashi ni rupanya. Kan? Oh ada fungsi. Oh mungkinlah tak tahulah kan. Dia nak bertanding ke apa kita tak tahulah. Ha, kita tak tahu. Wallahu alam. So biarlah. Thank you Antu Perak. Okay. Pembahagian kerusi. Okay. Kita bagilah kepada cerita PRN ni. PRN dijangka berlaku sama ada tengah bulan Julai ataupun tengah bulan Julai ataupun tengah bulan Ogos. Itu antara jangkaan PRN itu berlaku. Dan untuk negeri Selangor paling awal 19 hari bulan Jun ini akan ada pembebaran paling awal. Paling lewat pun saya rasa 25 hari bulan Jun. Negeri-negeri lain akan follow suit lah sebab yang diorang akan kena, tamat tempoh dia adalah pada penghujung Jun. Jadi Julai, SPR lepas dia bubar dia ada 60 hari, SPR untuk tentukan. Baik, jadi dalam keadaan itu, dikhabarkan di Selangor daripada PH menawarkan, dikhabarkan ini tak sahih lagi berita ni, 10 kerusi tapi BN minta 17. That's normal, itu negotiation. Terpulang pada mereka nak negotiate macam mana. Now, di Terengganu pula, saya kata hari tu saya bangkitkan isu. Adakah Bersatu akan dapat kerusi di Kelantan dan Terengganu? Kan, itu persoalan yang besar kan? Kerana seperti kita tahu, secara dominannya PAS menguasai Kelantan dan Terengganu. So, soalan adakah dapat kerusi? Now, di Terengganu sekarang ini, Samsuri kata insyaAllah Bersatu akan dapat kerusi. Pembagian kerusi antara PAS dan Bersatu akan diputuskan 2 hari lagi, kata Naib Presiden PAS Ahmad Samsuri. Menteri Besar Terengganu itu berkata pihak terlibat masih lagi dalam perbincangan berhubung pembagian itu. Namun, PAS Terengganu bersedia memberi laluan kepada Bersatu untuk bertanding di beberapa kerusi. InsyaAllah akan ada kerusi bagi rakan Bersatu untuk bertanding di Terengganu. Namun, setakat ini belum lagi tamat perbincangan. InsyaAllah dua hari lagi kita akan mengadakan perbincangan. Dalam pada itu, beliau berkata pihaknya tiada masalah berhubung kesediaan pengerusi. Tan Sri Muhyiddin Yassin bekerjasama dengan PM Tun Mahathir dan menyifatkan hal itu sebagai nilai tambah untuk PRN nanti. Apa yang penting, keinginan yang sama mahu dicapai. Kami Perikatan sama ada PAS Bersatu dan Gerakan untuk menggembleng sokongan sebanyak mungkin. Baik. Berkenaan dengan kerusi itu dahulu, sebelum kita kata kerjasama tu kan. Berkenaan dengan kerusi di Bersatu, di Terengganu dan juga Kelantan. Saya tak ada isu sebenarnya. Memang saya tahu PAS akan bagi kerusi. Macam saya sebut dalam tempoh hari, PAS akan bagi kerusi kepada Bersatu. Soalan utamanya, kerusi mana? Sebab yang saya dengar daripada grassroots Bersatu di Kelantan dan Terengganu, mereka nak kerusi yang winnable. Dia pun nak sit, dia nak duduk dalam apa orang kata, dalam DUN, dan mereka nak duduk sebagai exco. Yelah, kami bertanding tapi letak kerusi memang confirm kami kalah. Ada kerusi di Kelantan yang mana kubu kuat UMNO, ada kerusi di Terengganu yang menjadi kubu kuat UMNO. Jadi kalau benda itu menjadi kubu kuat UMNO, soalan yang lebih besar adalah adakah perkara itu akan memberi advantage kepada memberi advantage kepada PAS di mana dia letakkan Bersatu kat situ. Dia akhirnya jadinya macam ni tuan-tuan. Janji bagi kerusi lah kan. Janji bagi kerusi, dapat ke tidak, menang ke tidak tak apa. Bagi Bersatu, dia nak menang. Dia nak kerusi menang. So sekarang ni, dia minta kepada PAS kerusi. PAS kata, kami bagi. Tapi isu ni dia bagi kerusi kalah. Jadi sekarang ni Bersatu on di grassroots tak puas hati. Dia kata, kami nak kerusi menang. Cuma pimpinan PAS dan juga di peringkat bawahan PAS, grassroots PAS, dia berkata bahawa macam mana kami nak bagi kerusi menang kepada kamu kalau jentera itu jentera kami, kalau jentera itu kami yang punya, tapi kamu yang bertanding, kamu yang menang, kamu jadi YB. Kalau nak, kamulah yang letak jentera kamu. Isu dia, Bersatu tidak ada jentera di Terengganu, Bersatu tidak ada jentera di Kelantan. Itu isu dia. So dia masih berharapkan jentera PAS di situ. PAS kata boleh, tak ada masalah. Tapi di mana fulusnya? Kan semalam saya bawa cerita berkenaan dengan fulus kan? Berkenaan dengan dana, berkenaan dengan duit kan? So sekarang ini duit itu isu dia tak ada. Ataupun kurang sebagaimana yang nak dijanjikan. Boleh nak bagi. Tapi bagi fulusnya, bagi duitnya. So Bersatu tak boleh nak tundaikan janji. 40 juta masih lagi dia beku. And that's why sekarang ni diorang cuba sebaik mungkin juga untuk nak unfreezekan dokumen apa orang kata, account tersebut. Tapi most likely dia tak akan unfreeze sehingga habis PRN. Sehingga habis PRN, most likely dia tak akan unfreeze. Jadi bila tak unfreeze, okay, Bersatu minta kerusi yang boleh menang. Soalan utama PAS adalah
apa bargaining chip yang kamu boleh bagi? Ya, aku boleh bagi kerusi ini, then kamu boleh bagi apa pada kami? Nah, itu persoalan. Jadi bila persoalan itu ditimbulkan, bersatu rasa kecewa lah dengan sikap PAS sedemikian. Yelah, dia boleh senyum lah. Ya, dia boleh bagi kerusi, tapi isu dia kerusi-kerusi yang not winnable. Dia tak bagi kerusi yang winnable, yang boleh menang. Jadi di situlah timbul pertikaian di antara PAS dan juga Bersatu. Membawa juga kepada isu penting, iaitu isu yang kita sebut semalam dan beberapa hari lepas, yang juga merupakan sampul Nick Abdoh tempoh hari. Ha, kan? Sampul Nick Abdoh tempoh hari. Tapi sebelum kita cerita bab tu, skandal yang lebih besar, kita berkata berita tentang pergabungan, gabungan di antara Bersatu dan Bersatu pula, Mahathir dan juga Muhyiddin Yassin. Okay, Mahathir dan juga Muhyiddin Yassin. Now, dia dua Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri ini mempunyai dinamika persahabatan yang sangat pelik lah bagi saya, kan. Unik tu satu hal lah, tapi bagi saya pelik. Kenapa tuan-tuan? Isu dia adalah, dia nak bersama dalam keadaan mereka pernah bertembung sebelum ini. Now, Mahathir kata, kita nak bersama demi Melayu, demi Islam. Soalan saya, sebelum ni tak ada demi Melayu ke? Dia berpecah sebelum ni demi apa? Saya nak tanya pada Mahathir, dia berpecah daripada Bersatu sebelum ni kerana apa? Bukankah dia kata hilang dah perjuangan Melayu, hilang perjuangan Islam, so dibuat parti pejuang demi Melayu, demi Islam? So sekarang ni bila dia bersama dengan Bersatu, dengan Muhyiddin Yassin, demi apa? Kan, jadi akhirnya dia dah cuba nak memperbodohkan kita. Dah tak boleh dah tuan-tuan. Kita dah tak bodoh dah. Cerita Melayu, cerita Islam. Cerita Melayu, cerita Islam. So akhirnya demi apa? Demi apa? Hakikat demi satu je tuan-tuan. Demi untuk kekal relevan. Demi untuk kekal relevan. Demi untuk memastikan kroni-kroni dia selamat. Okay? Demi memastikan kroni-kroni dia selamat. Kenapa tuan-tuan? Ingat tempoh hari ya. Dia Mahathir saman Anwar Ibrahim. Okay? Mahathir saman Anwar Ibrahim. Betul? Kemudian Anwar Ibrahim delay. Baru-baru ni delay. Delay dia punya pembelaan. Dia minta delay 2 minggu. Mahkamah benarkan. Now, ada orang kata, tengok. Anwar Ibrahim delay 2 minggu. Maksudnya salah lah. Itu aku kata, bangang siapa saya cakap macam tu. Kenapa bangang tuan-tuan? Bila dia minta delay 2 minggu tu, Mahathir dah garu kepala ni. Maksudnya apa? Tebalnya nanti dokumen yang akan dikemukakan. Tebalnya dokumen yang akan dikemukakan itu. Punyalah banyak dokumen yang nak dikemukakan nanti. Sampaikan lawyer minta extension tuan-tuan. Kalau kita dengar lawyer Muhyiddin Yassin tak minta extension sebab dia nipis je. Nak kemukakan ni. Saya nak cerita. Anwar Ibrahim Perdana Menteri. Anwar Ibrahim bekas Menteri Keuangan. Anwar Ibrahim bekas Menteri Keuangan zaman Mahathir memerintah. Kau orang ingat dia tak ingat ke skandal-skandal Mahathir dahulu? Dokumen-dokumen tu ada. Nak kena korek lah dalam arkib negara. Arkib negara pula. Arkib MOF tu kan? Nak kena korek-korek-korek tu. Lu. Let lu. Sabar. Let lu. So dia minta delay. Delay ni tuan-tuan. Nanti dokumen tu kita tengok. Menarik perbicaraan ni. Now, kenapa perkaitan dia jumpa dengan Muhyiddin Yassin? Perjumpaan dengan Muhyiddin Yassin ni, ini bab kata it's a last resort. Apa yang Roska? So down. Tak ingat lah punya ayat tu kan. Last resort dia sekarang ni. Kebergantungan dia. Tapi PRN ni tak ada ke mana. Okay, kita kena ingat. Case defamation, dia akan ambil masa bertahun. Case ni nak habis pun mungkin saya agak 4-5.